晚安。晚安。多么呢，多么。There you go. Now. One, two, three. Kau dah lihat mana nak aku nolong itu. Kau tak tahu nak aku ni. Deng deng deng. Hey. Hey. Mana mana? Mana kau? Ini. Ah, bunyi tengok ke bah? Ah, wang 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 wang. Tengok. Balai ni mana ni? Ni. Mana yang balai kita? Balai mana? Cik tu kau.